Kata-kata Forestieri selepas penyokong lontar makanan sungguh mengejutkan. Ular di sosial media video ketika Fernando Forestieri menjaringkan gol di saat-saat akhir ketika menentang Sabah FC. Situasi di mana penyokong Sabah melontar botol dan makanan semasa beliau meraihkan jaringan tersebut bersama pasukan lalu beliau mengutip makanan tersebut. Kata-kata beliau ke arah kamera, "Dengan makanan, jangan buat main kerana di luar sana, ramai manusia yang tak ada makanan untuk dimakan." Sikap terpuji yang ditunjukkan oleh beliau wajar dipuji dan ia mengingatkan bekas pemain Arsenal Mesut Ozil yang melakukan perkara yang serupa ketika penyokong lawan melontar makanan ke padang lalu dikutip oleh Ozil dan dicium diletak ke tepi. Sikap berperi kemanusiaan dan rasa hormat yang tinggi merupakan satu nilai yang patut dicontohi. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.